السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. نحمد الله تعالى ونشكره ونصلي ونسلم على سيدنا محمد الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة <coughs> ونصح الأمة حتى أتاه اليقين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar thumma amma ba'd kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana dengan taufiknya dapat kita memanfaatkan sebahagian daripada waktu yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita pada malam ini dalam usaha menuntut ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Dan insya-Allah kita uh, sambung pada matan uh, baru yang termaktub dalam muka surat 164. Itu kata Syekh Ya uh, itu kata Syekh Al Imam Abu Ja'far At-Tahawi rahimahullah wal qadaru khairuhu wa sharruhu wa hulluhu wa murruhu min Allah ta'ala dan qadar yang baik dan buruk yang manis dan pahit semuanya datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita dah bincangkan pada pertemuan yang lalu syarah yang di kemukakan oleh al-Imam Ibnu Abdul Aziz rahimahullah pada ayat kullayusibana illa ma kataballahu lana. يد وَإِن تُصِبْهُمْ حَسَنَةٌ يَقُولُوا هَذِهِ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَقُولُوا هَذِهِ مِنْ عِنْدِكَ قُلْ كل, كُلٌّ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ فَمَا لِهَؤُلَاءِ الْقَوْمِ لَا يَكَادُونَ يَفْقَهُونَ حَدِيثًا مَا أَصَابَكَ مِنْ حَسَنَةٍ فَمِنَ اللَّهِ وَمَا أَصَابَكَ مِنْ سَيِّئَةٍ فَمِنْ نَفْسِكَ Ayat ini ayat 78 dan ayat 79 daripada surah An-Nisa. Kita dah bincangkan maknanya sekali imbas dan hari ini merupakan sambungan daripada perbincangan tersebut. Wa in tusibhum hasanatu yaqulu hadhihi min indillah. Dan kalau kebaikan yang menimpa mereka mereka akan berkata hadhihi min indillah ini datang daripada Allah Subhanahu wa taala kerana mereka rasakan Allah muliakan mereka mereka berada di atas kebenaran Allah sayang pada mereka wa in tusibhum sayyatu yaqulu hadhihi min indik kalau kejahatan yang menimpa mereka bila kaum musyrikin mereka kata ini semua daripada kamu artinya kalau kamu tak buat hal kalau kamu uh, tidak menghina tuhan-tuhan kami kalau kamu tidak melakukan per, uh, dakwah ini dakwah kesesatan begitulah uh, dakwaan mereka atau kamu kalau kamu tidak memecah belahkan umat dan macam-macam tuduhan yang diberikan kepada nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata uh, tak akan berlaku macam ni dia bila dia dapat baik, dia rasa, ah ini nikmat Allah bagi kepada kami. Ah, ketika dapat musibah, dia kata, ah, ni kamu yang buat. Hmm? Allah kata, Kul. jawab pada mereka, kullum min indillah. Kalau tengok bahawa musibah dari siapa, semuanya Allah bagi. Kullun, semuanya. Semuanya daripada Allah subhanahu wa ta'ala. min indillah, letakkan notas itu qadak dan qadar, ataupun al-qadar, dan bab takdir semua yang berlaku adalah daripada takdir Allah Subhanahu wa taala. Fama li haula fama fama li haula alqaum la yafqahuna haditha dan apakah yang menyebabkan kamu hampir-hampir tidak memahami perkataan nasihat dan pengajaran. Ini Allah uh, apa yang membuatkan mereka tak faham pengajaran itu... ...kata yang Nabi Allah perintahkan... ...katakan kepada orang musyrikin. Kemudian Allah berikan kenyataan. Tadi berkata apa? Qada dan Qadar. Namun... Namun... ...sebab berlakunya satu perkara... Dari sumber, ...semua perkara datang dari Allah. Tapi sebab berlakunya satu perkara sebab Allah ha, menimpa ha, memberikan musibah atau sebab Allah berikan kebaikan Allah biết puncanya Allah tetapkan semua tapi apa yang Allah tetapkan itu ada sebabnya sebabnya daripada mana Allah kata ma asabaka min hasanatin famin Allah kebaikan sebab kamu dapat kebaikan, sebab kamu sehat, sebab kamu kaya, sebab kamu uh, dihormati, sebab kamu uh, uh, diberikan rezeki hmm. dan semua nikmat tersebut faminallah. sebab Allah yang nak kasih. Allah yang nak beri. Allah tak syaratkan ha, orang yang solat boleh sehat. Allah tak bagi syarat. Kebaikan-kebaikan dan nikmat-nikmat Allah bagi itu faminallah. Wa ma asabaka min sayyi'atin fa nafsik. Dan kalau berlaku perkara buruk itu puncanya diri kamu sendiri. Apakah perkara buruk? perkara buruk yang dibincangkan ini yang akan kita baca hari hari ini. yang apa maksud baik dan buruk? Yang penting kalau lihat kepada sumber dan yang melakukan suatu perkara semuanya Allah Subhanahu Wa Taala. Semua datang daripada Allah. Namun perbuatan Allah tadi, Allah dah tentukan ada sebabnya dan Allah beritahu penyebabnya adalah kalau kebaikan sebabnya Allah memang nak bagi kebaikan. Tak Allah tak, tak Allah tak terhutang budi dengan apa-apa yang kita buat. Ibadah yang kita buat, Allah simpan untuk kita, ada pahala untuk kita sebagainya. Allah semua yang kita buat Allah cakatkan pahala, Allah gandakan, Allah berikan. Itu semua selesai. Tapi kebaikan dapat juga. Dapat nikmat, dapat kesihatan, dapat penghormatan, dapat anak, dapat rumah yang besar, kereta yang semua ni Allah bagi Allah kata. Ini semua datang daripada Allah. Tapi kalau ada musibah yang timpa kamu atau ada kejahatan, keburukan timpa pada kamu, ketahuilah, cek balik diri kamu. Itu datang daripada diri kamu sendiri. sendiri. Dan ini sunnatullah, sunnatullah. Okey. Terus baca Perenggan bawah. 165. Ini yang kita uh, masuk hari ini insyaAllah. Yang dimaksudkan dengan kebaikan. Itu hasanah. Yang dimaksudkan dengan kebaikan di sini ialah ni'mat. Ialah ni'mat. Dan maksud kejahatan ialah balak. Ini kaul satu. Kaul yang pertama. <tuh> Jadi apa maknanya? Wa ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Ikut kau ni, apa sahaja nikmat yang menimpa kamu itu datang daripada Allah. Sebab ha, di sini dia kata kebaikan itulah nikmat. Wa <tuh> ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik dan maksud mana dia dan kejahatan dan apa sahaja kejahatan yang menimpa, ataupun balak yang menimpa kamu itu daripada diri kamu sendiri dan ini kata syekh ni yang paling sahih ini yang paling sahih pandangan yang kedua ada pendapat mengatakan maksud kebaikan adalah nikmat sama Huh? Tapi kalau tengok kepada uh, teks ar asal taat bukan nikmat tapi taat ketaatan. Ini hmm, dan tanda tiada amik pen ni. Betul kan? Pendapat yang kedua, ma asabaka min hasanatin fa minallah apa sahaja barakallahu fik Allah Apa sahaja ketaatan kalau kamu salat, kamu puasa, kamu buat kebaikan, apa sahaja ketaatan yang kamu lakukan tu Allah datang daripada Allah. Dan apa sahaja kemaksiatan yang kamu lakukan tu kamu sendiri yang lakukan. Ini pandangan yang ke yang kedua. Ha, iaitu berkaitan dengan taat dan maksiat dan ada pendapat mengatakan maksud kebaikan ialah kemenangan. Ini nombor nombor tiga ada tiga pandangan. Kemenangan yang eh, masuk kebaikan adalah kemenangan yang diperolehi dalam perang Badar dan masuk kejahatan ialah kemalangan yang menimpa dalam peperangan Uhud. Jadi ma'asabakamin hasanatin fa minallah kemenangan yang kamu dapat dalam perang Badar itu daripada Allah dan apa yang menimpa kamu di dalam peperangan Uhud itu datang daripada diri kamu sendiri sendiri. Okey. Kaul mana yang kuat? Kaul yang pertama. Kaul yang pertama. Pendapat pertama merang. kenapa dia dia pendapat ni dia paling kuat sebab pendapat pertama merangkumi pendapat yang ketiga. Sebab yang berlaku di dalam perang dalam perang Badar, kemenangan dalam perang Badar adalah nikmat. Kekalahan ataupun musibah, bukan kekalahan tetapi musibah atau kemalangan yang menimpa umat Islam dalam perang Uhud merupakan uh, bala atau ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Mana al-baliyah? Ujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kaul satu dengan kaul tiga tak bertentangan. Kaul satu adalah formula, kaul ketiga menyebutkan contohnya. Ha, jadi tidak bertentangan antara kaul satu dan kaul tiga. Kaul yang ketiga, tinggal kaul kedua. Kaul kedua dikaitkan dengan ketaatan dan kemaksiatan. Maksudnya kalau kita buat baik itu, sebenarnya Allah yang bagi. Kalau kita buat buruk, itu diri kita sendiri, punca diri kita. Syekh kata apa? Syekh kata, manakala maksud yang kedua, maksud yang kedua yang kata taat dan maksiat tadi. Manakala maksud yang kedua bukanlah maksud yang dikendaki oleh ayat. Ayat ini tak cerita tentang ketaatan dan kemaksiatan. Ayat ini cerita tentang kodok qadar, qadar Allah, ha? nikmat dan musibah, nikmat dan balak yang ditimpakan pada pada kamu. Tapi kata Syekh akan tetapi tidak ada pertentangan antara amalan jahat dengan pembalasan jahat disebabkan oleh amalan itu di samping kesemuanya telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan disebabkan amalan itu disebabkan oleh orangnya atau disebabkan oleh ha, kita lihat pada asal walakin walakin la munafata baina an takuna baina an takuna sayiatul amal wa sayiatul jazaa' min nafsihi. Tapi tak ada berlaku pertentangan. Ayat ni tak cerita pasal tu. Tapi kena katakan begitu juga tidak berlaku pertentangan. Bermaksud ketaatan dan kemaksiatan juga punca daripada perbuatan tu daripada orang tu dia buat dan balasan pun pada dia. Contohnya apa kata Syekh? Kalau nak maknakan begitu. Cuma Syekh kata makna ayat ni tak bukan berkaitan dengan tu. Ayat ni konteks tak sama dengan tu. Cuma tak berlaku pertentangan pun sebenarnya. Ini kerana kadang-kadang maksiat kali kedua merupakan hukuman terhadap maksiat pertama yang dilakukan. Kenapa orang tu boleh terlibat dengan ni? Sebab maksiat pertama. Sebelum dia buat maksiat yang besar, dia lakukan maksiat yang lain dulu. Sebelum seorang tu sampai pada tahap, wa'alaikumsalam syirik dan murtad, dia tinggalkan agama Allah, dia tak belajar agama, banyak maksiat-maksiat yang dibuat. Sebelum, yang hujung. Dia tak mustahil suatu kemaksiatan yang dibuat, merupakan hukuman Allah terhadap kemaksiatan yang sebelumnya. Iaitu balasan Allah terhadap kemaksiatan. Orang yang tak nak pergi wuduk langsung, confirm tak solat. Orang yang tak wuduk, confirm dia tak tak solat. Orang yang tak belajar cara solat, confirm dia tak solat. Orang yang tak belajar mengaji, confirm dia tak mengaji. Hmm? Belajar pun tak nak. Pergi belajar tapi ha, tak nak faham. Atau seterusnya, ada sahaja sebab. Ini kata nak maknakan ketaatan sebab puncanya. Sebab memang ha, kemaksiatan berlaku sebagai mereka dosa berlaku kerana dosa yang sebelumnya. Orang yang pergi. Orang, Allah kata jangan dekati zina. Zina tu berlaku sebab dia pergi dekat lah. nak zina. Kita tengok je. Kita pergi dekat je. Ha? Ini cerita budak-budak selalu. Soalan. Antum kalau duduk, dengan budak-budak. Budak-budak umur 16, Ha, budak umur 16 nak pergi ceramah kat sekolah-sekolah Tafiz. Ha, bukan Petra Rahman lah. Betul Rahman <laughs> <dengan jatuh. laughs> nak ajar tu. Nak -jat, siap-siap tak orang faham. Nak ajar tu sama. Di uh, tempat, budak-budak tanya. Budak-budak. Budak-budak Tafiz. Sat, tak boleh ke Ustaz? Kalau kenapa tengok je pun haram Ustaz? tanya. Budak-budak tanya. Dia bukan dalam kelas. Dalam kulit. Lepas, anak biasa lepas habis kalau budak-budak memang suka duduk. Duduk tanya. Ada mana? Macam mana? Cerita-cerita borak-borak. Ah, mula keluarlah cerita. Malah ada budak-budak kata, ini, ini ayat yang pengejutkan. Sebab kalau pegang-pegang kita, -pegang, tak boleh ke? Kita nak marah. Ay, dia nampak serius saja. Nampak? Apa yang ada otak budak-budak? Tapi bila kita dah rapat, buka surat tanya. Jangan takut. Bila kawan dia tanya satu soalan, kita jawab baik, jawab baik-baik. Mula keluar apa yang ada dalam pemikiran dia. Dia kata, kan tak zina kan yang tu kan? Dia faham zina. Tak boleh zina. Dia belajar buat zina? Ha, tak boleh, ha, tak boleh. Dia ha, dia kata kan kadar satu hasyafah dia kata, kadar hasyafah. Oh belajar guna ni. Jadi kata, kalau sebelum tu maksudnya dia kata dekat dekat tak apa selah. Kan? Ha, ah maksudnya dia kat situ. Punca zina berlaku kerana mendekati zina. Tak mungkin orang yang ha, tak dekat zina menjauhi zina, duduk kat masjid, tawaf kat Mekah tiba-tiba nak -tiba zina tengah Mekah tak mungkin berlaku. Kecuali orang yang Ha? Mm. Muka dia tak pergi semayang. Dia memang, <tcoming> itu bukan nak pergi semayang. Dia memang, dia memang tengok situ paling selamat. <tube> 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 itu bukan semayang. Berlaku, berlaku zina dalam Kaabah. Kisah uh, Kena uh, dalam kaum Jurhum. Sebelum, uh, ketika antara penyebab, ulama kata penyebab uh, Aizam-Zam tertutup sebelum digali oleh uh, Abdul Muttalib. Ha, kalau orang yang janji nak buat jahat tu dia bukan pergi masjid sebab ber, ber, beramal ibadat. Dia memang dah uh, buat appointment kat situ. dia dah janji dah kat situ. Ha, dia kata ni tempat paling selamat. Bukan nak buat berat-berat dengan dengan kan dia kata. ha, saya, saya tengok tengok video tu tengok video tu uh, petang tadi. Ha, mana hmm, kita punya geli tengok. Macam mana Allah Subhanahu Wa Semoga Allah jauhkan kita. Kalau orang yang sonsang ni, kita syukur kepada Allah, Allah berikan kepada kita selain daripada belajar hadis, belajar sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, belajar agama, Allah berikan fitrah yang selamat. Fitrah yang selamat. Jadi kalau yang kat belakang, yang kat depan cerita pasal kahwin dua tu, jangan marahlah. Mana masih fitrah, betul? Gura-gura aja, Semua tak berani. Gura-gura saja. -gura Semua tak berani. Tak ada seorang punya berani sini. Jadi, Uh, itu cerita biasa fitrah ah ha, uh, gurau-gurau tapi kalau sampai pada tahap luar dari fitrah ah ha, benda ni ini benda yang kita risaukan hmm. macam berlaku kes kat sekolah cikgu jaga juga apa dan budak lelaki kes mencinta lelaki perempuan kan kat depan cikgu marah kan? kat belakang budak-budak dulu pun saya macam tu juga <laughs> itu biasa tapi yang kita risau bila berlaku sesuatu di luar luar tabii luar uh, fitrah okey ini kerana kadang-kadang maksiat kali kedua merupakan hukuman terhadap maksiat pertama yang dilakukan, dan ia menjadi balasan yang buruk di samping ia sendiri merupakan amalan jahat. Dia amalan jahat tu dia yang uh, memang sama macam ayat apa yang jahat dia sendiri yang buat kejahatan dia yang buat dan itu juga merupakan balasan terhadap amalan jahat sebelum sebelumnya orang yang uh, tak menjauhi orang yang tidak mahu dekat dengan agama Allah sudah pasti dia makin menjauh daripada agama Allah Subhanahu wa taala. Orang yang berusaha mendekati agama Allah sudah pasti Allah akan bukakan hidayah daripada semasa ke semasa. Waladina najahadu fina nahum dan orang-orang yang berusaha menuju arah kami pasti kami tunjukkan jalan pada dia. Jadi pada awalnya, belajar. Marah sangat dengan uh, contohnya. Ramai kawan-kawan kita yang asalnya marah kepada Wahabi. <laughs> yang ada kat sini lah. Ha? Saya tak marah tapi saya segeram ada. Geram <laughs> tu bila dengar cerita macam-macam lah. Bila ha? datang daripada cikgu-cikgu cerita. Kenapa dia orang ni? Siapa dia orang ni kan? <laughs> Jadi bermula dengan ni kita cari. Dengan geram-geram-geram. Cari lagi, baca lagi, tengok lagi, baca lagi. Sampai lama-lama faham. Sebab tu jangan marah yang geram sangat kat luar tu. <laughs> jangan risau sangatlah yang duk kecam, yang geram, yang tak suka, yang benci. Kita yang ha, pernah melalui pengalaman begini, kita kata itu proses dalam dakwah. Dia tengah kecam, dia tengah marah, geram, dia komen macam-macam tu. Sebab tu ha, sebab tu anda ha, selalu sebut kawan engkau tak payahlah pergi balas dia sehingga menjauhkan dia daripada sunnah. Dia datang kat wall kita, komen dan bagi pandangan itu pun, artinya dia dengar. <laughs> Dia dengar dan dia terasa. <guluh> dia dengar. Maksudnya satu benda yang baik. Kecuali lah kalau yang memang yang datang buat kacau, ceroboh dan ha, memang datang sabotaj dan sebagainya. Orang macam ni tutup ialah dia punya komen atau ha, anda tak pernah buat lagi lah. <guluh> Maksudnya unfriend ke ataupun block ke boleh buat. Ha, tapi anda tak pernah lagi. Tak ada seorang pun yang block. <guluh> Mana dia? Eh, dia ada. <guluh> Tapi uh, Ana pernah blok siapa? Ana blok adik Ana Bukan Ana blok Nanti kita kan cek senarai blok Kenapa masuk kat dia senarai blok? <laughs> Patut adik Ana tak pernah, tak pernah Like tak pernah apa kan Macam seorang ni Rupanya tersalah tekan bila-bila tak tahulah kan ha, Itu kalau ter tu biasalah hmm. <laughs> Orang paling dekat pula yang <laughs> Yang blok ya. Betul tak? Tapi sama sekarang nak tahu kat mana nak buka senarai blok Lupa dah Tapi pun ada dah tempat tu yang penting kalau kita rasa orang tu dia ni baru kita ni mana dia beri martabat apa orang jahat ni ha Zulkarnain bila pergi jalan kali pertama jumpa tak orang jahat jumpa rehlah dia ke, ke barat ha? orang jahat dihukum orang baik dibagikan hadiah dan sebagainya masa rehlah dia yang ketiga jumpa tak orang jahat jumpa jahat sangat jajuj majuj ada jahat yang kena blok. <laughs> ada jahat yang kena kita kena betulkan, kena dakwah, kena islah dan sebagainya. Ada yang jahat yang jenis yang kita boleh duduk sekali, kita terangkan lagi, terangkan lagi. Kadang-kadang ah, -kadang, ha, budak ni buat jahat, kita boleh denda sikit-sikit, kita boleh baik, kita senyum balik. Ada jahat yang boleh di dididik. Tapi ada jenis jahat yang memang kena blok. <laughs> ha, iaitu anak cucu Yakjuj dan Majuj. <laughs> Bukan cucu lah masa dia punya perangai-perangai <laughs> ha, Yakjuj Majuj ni. Dia ada memang merosakkan. Ah ha, kalau yang jenis begini boleh boleh blok. Ha In Hayajuj Jamaajuj uh, uh, In Hayajuj Jamaajuj musiduna fil ardh. Ha fa Ha? Yufsidun kum ya yufsidun. In Hayajuj Jamaajuj ya yufsidun. Yufsiduna fil ardh fa hal naj'aluka kharjan ala an taj'abaina wa bainahum sadda. Qala ma qala ma kadni fihi rabbi khairun fa a'iluni bi quwwah aj'al banakum wa bainahum radma. Jadi ayat ni Ayat ni cerita tentang jenis jahat yang kena blok. Hmm. Lepas ni eh uh, ingat ada cerita tu. Ada jahat ada dua. Jadi tengok balik yang mana jahat Majuj blok. <laughs> Ingatlah jangan pula nak blok orang jahat Majuj. Ha, ini ni kesak ni sekadar panduan. Kalau yang merosakkan ha, dan yang jenis jahat Majuj ini dah yang beginilah kejahatan yang merosakkan inilah yang layak ditahdir yang layak di ini semua ini, ini memang cerita bukan cerita ni memang ulama cerita macam tu ada orang yang patut ditahzir patut diblok sebagainya tapi kalau orang ha, buat jahat dengan sebabkan silap kerana tak faham kerana perbeza pandangan kerana semua, semua sekali ini perlu dia bukan proses tahzir dia proses dakwah proses ha, bilatihi ahsan proses uh, mujadil billatihi ahsan proses mauizah hasanah ini semua berdakwah ha? ada yang jahat memang kita tahu tak mampu dakwah caranya adalah blok Ha, memang ada dua nah, Sebab tu kalau salah letak Orang yang buat silap sikit Kita pergi letakkan senarai Nuh Kesalahan macam besar sebagainya Tak kena Perlu faham ha, Allah pun adil ha, Dalam orang kafir sekalipun Allah adil nah, selalu sebut Dalam hukum untuk orang kafir sekalipun Allah adil ha, Kau musyrikin dengan ahli kitab tak? Tak sama hmm, Ahli kitab kita boleh makan sembelihan dia Ahli kitab kita boleh kahwin dengan wanita dia Ahli kitab ada hukum jizyah dan sebagainya Ha? Huh? Tapi kaum musyrikin tak. Walaupun sama-sama kafir. Hmm? Allah. <laughs> Okey. Nak komen tak yalah. Yang <laughs> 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 eh, tajuk ditajuk lagi ni. Okey kadang-kadang kebaikan yang kedua dilakukan merupakan ganjaran bagi kebaikan pertama yang telah dilakukan sebagaimana dibuktikan oleh Al-Quran dan As-Sunnah. Okay, jelas insyaAllah mana dia? Ha, yang ni yang yang uh, yang tadi tu ringan sikit. Yang ni kena faham sikit. Faham dia punya khilaf ataupun cara rat kepada golongan Qadariyah. Fahaman Qadariyah. Siapa Qadariyah. Semua yang menyeleweng dalam bab Qadar-Qadar dipanggil Qadariyah. Cuma penyelewengan ada dua. Ada dua jenis. Satu yang menafikan Qadar. Satu lagi yang melampau mengisipkan Qadar sehingga menafikan iradah makhluk manusia. Jadi Qadariyah ni kadang-kadang merujuk kepada kedua-dua kumpulan. Kalau kadang-kadang merujuk kepada dua dua kumpulan, kadang-kadang merujuk kepada salah satu daripada mereka. Namun dari segi penamaan, Qadariyah lebih merujuk kepada golongan yang menafikan qadar. Dari segi uh, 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 uruf dalam kitab-kitab ulama, uh, golongan Qadariyah adalah golongan yang menafikan qada qadar, lebih uh, uh, istilah tersebut lebih tertumpu kepada kelompok ini. Kelompok yang tidak akur terhadap wujudnya wujudnya kadar qadar Allah Subhanahu wa taala. dekat apa? Semua yang kita buat, perbuatan makhluk, af'alul ibad, makhluk tu sendiri yang cipta, Allah tak cipta. Mana Allah cipta? Allah cipta manusia. Manusia yang cipta perbuatan dia sendiri. Jelas? Dia tak menafikan Allah cipta dia. Hmm. Satu ayat yang paling kuat untuk tolak mereka, ha? Wallahu khalaqukum wama ta'malun. Ta Allah cipta kamu dan apa yang kamu lakukan. Ha? Tapi golongan ini kata apa? Allah cipta kita. Tapi perbuatan kita, kita sendiri yang cipta. Jabariyah kata, Allah cipta kita, perbuatan kita dan segala yang kita buat tu Allah yang buat. Nampak beza? Jadi dia guna ayat wa ma ramaita wa iz ramait wa ramaita ramaita walakin Allah rama. Masa kamu melempar dan kamu uh, lempar uh, senjata kamu Ketika kamu lempar tersebut bukan kamu lempar tapi Allah yang lempar. Jadi wama ramaita iz ramaita walakin Allah rama ditukarkan pada semua perbuatan, dikiaskan pada semua perbuatan formula tersebut. Dan tidaklah kamu makan ketika kamu makan kecuali Allah yang makan. <laughs> Cuba tukar lagi apa? Sehingga golongan ini ketika buat maksiat sekalipun Allah yang buat. Inilah pahaman Jabariyah yang bawa ke dalam Hmm? Semua perbuatan dinisbahkan pada Allah. makhluk. Allah ciptakan makhluk. Allah ciptakan perbuatan makhluk. Dan kehendak makhluk itu semua ditetapkan. Semua perbuatan. Semua Allah subhanahu wa ta'ala yang lakukan makhluk hanya berlakon. Tak berlakon. Kita dunia ini hanyalah seperti bulu yang berterbangan kita hanyalah lakonan hakikatnya pelakunya adalah Allah Ini selalu kita jumpa kalau duduk geng-geng geng-geng uh, batiniah yang melampau ni batiniah semua melampau <laughs> kan Gedung geng batiniah ni kita akan selalu jumpa temukan perkataan ini ayat yang mengatakan huwal hu, hu, awal wal akhir wal zahir wal batin ha zahir batin Allah yang buat semua kita yang zahir semua Allah ni golongan jabaria Golongan Jabariyah. ada israq kat, kat mana? Tengah-tengah. Allah cipta kita. Dan Allah cipta perbuatan kita. Dan Allah cipta segala-gala yang ada pada kita. Dan Allah beri pilihan kita. Pilihan kita, kehendak kita bergantung pada izin Allah. Tapi kitalah yang pilih, kitalah yang buat. Allah ciptakan perbuatan dan pilihan kita. Jadi kita, ketika kita makan, siapa makan? Kita bilang kita makan. Ada hari tercekik. Tercekik tu kata-kata Allah. Ada hari kita nak gigit-gigit nak gigit uh, kambing. Oh sedap-sedap. Tengok-tengok gigi tertanggal kat gagam. -kata. Itu kadar-kadar Allah. Kadang Allah izinkan, kadang, -kadang Allah tak izinkan, kadang, kadang Allah berikan musibah pada tempat kita nak nak pergi bercuti, nak uh, nak nak happy, sampai sana bergaduh. Kan? Walaupun mesti tapi ada sesuatu yang kita nak kadang-kadang tak ter tak terjadi menyukan kita kehendak kita wa ma tasyauna illa ay okay. yasha Allah rabbul alamin. Okey. Apa kehendak kita? Allah kita ada kehendak. Kita ada perbuatan. Allah berikan kita mampu buat perbuatan kita kesan. Namun semuanya bergantung kepada kehendak Allah Subhanahu wa taala. Allah walaupun ciptakan kita, Allah ciptakan perbuatan kita dan kita Allah berikan pilihan buat apa sahaja pun kita nak tapi kita tak bebas dari kuasa Allah sebab Allah yang mencipta Allah boleh tarik balik apa yang ha? apa yang Allah beri pada kita itu ahli sunnah wal jamaah beza daripada qadariyah qadariyah Allah tak masuk campur Allah ciptakan kita lepas tu kita yang buat segala-galanya hmm? kenapa mereka kata begitu mereka takut kalau makhluk ni buat benda jahat takkan Allah cipta benda jahat Ha? Pada anggapan mereka, kalau Allah cipta, artinya Allah suka. Allah sayang. Semua yang Allah cipta tu Allah sayang. Mustahil Allah sayang kepada kemaksiatan. Sedangkan kita kata, kehendak Allah. Ha? Kehendak Allah tu ada dua. Allah hendak mencipta, lain kehendak kauniah. Hukum Allah itu mahabbah. Kehendak hukum syarak Allah Subhanahu Wa Taala ikut hukum syarak Allah sayang itu yang berkaitan dengan kasih sayang Allah berkaitan hukum syarak kita solat tak solat, kita puasa tak puasa, sabar tak sabar yang berkaitan hukum syarak. Berkaitan dengan apa yang Allah tetapkan, itu ikut kehendak Allah. Sebab so, Allah boleh uji siapa sahaja Allah nak. Itu kehendak Allah. Tapi hamba yang sabar, Allah sayang. Hamba yang meratap, Allah tak tak sayang. Jadi hukum syarak yang menjadikan Allah sayang pada kita ataupun tidak. Jagalah ha? hukum Allah. Hukum, jaga hukum syarak. Ihfazillah. Ya fuzka, jagalah hukum Allah betul-betul, Allah akan jaga kamu. Jadi bila kita jaga, baru Allah pelihara kita. Allah pelihara kita. Jelas? Okey. <tuh> Fahaman qadariyah tidak boleh menggunakan firman Allah famin nafsik. Itu wa ma asabaka min musibatin famin nafsik. Semua musibah yang timpa pada kamu, yang menimpa kamu itu adalah datang dari diri kamu. Tak boleh kata kita yang cipta. Tak boleh kata Ha? Uh, manusia yang cipta perbuatan dia sendiri. Kenapa? Ini kerana ha? Fahman dah tidak boleh menggunakan firman Allah Fahmin Nafsik. Itu datang daripada diri kamu sebagai hujah. Ini kerana mereka mengatakan amalan hamba sama ada baik atau jahat adalah datang daripada hamba dan bukannya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau dia kata semua yang kita buat Allah tak sejambo. Allah cipta kita betul kita buat semua benda. Ini kata-kata mereka. Okay. Sedang Al-Quran membezakan antara amalan jahat dan amalan baik. Sebaliknya mereka tidak membezakan antara kedua-duanya. Ini satu kesalahan. Yang kedua, begitu juga kerana Allah telah berfirman, Kullu min indillah. Ha? Allah kata, ha, Allah ha, dalam kadar kadar dalam amalan, Allah kata dalam, dalam, ketetapan semua daripada Allah. Dalam asbab ataupun penyebab berlakunya sebuah perkara, Allah bezakan yang baik dan yang Buruk, mereka borong semua semua sekali. Hmm? Kauderyah berpendapat ganjaran baik dan balasan jahat datangnya daripada Allah. Kauderyah berpendapat ganjaran baik itu uh, sebab dan balasan jahat datangnya daripada Allah Subhanahu Wataala. Ya, mereka kata dari segi ganjaran dia datang daripada Allah, tapi dari segi perbuatan manusia itu sendiri yang cip cipta. Jadi Allah cipta kita. Allah cipta kita. Hmm. Kita yang cipta amalan kita. balasan dia ha, Allah yang kasih. balasan dia Allah yang kasih. Ha, tu kau ha, kata. Ha, sedang. Jadi perbuat. jadi saya kata apa yang Quran sebut tak sama macam yang kamu kamu sebut. Kamu kata Allah tak buat. Allah tak cipta. Allah kata kamu Allah tak cipta. Tak cipta. Sedangkan Allah kata, yang Allah cerita, ha, dari segi ha, ciptaan, semua yang berlaku, Allah yang lakukan. Cuma sebabnya, sebahagian daripada sebab berlakunya musibah itu datang daripada diri, diri kamu sendiri. Hmm, faham eh? Takut lama-lama, nak kena lama-lama. Lama-lama kena -lama. -lama <tiga> kesunan ayat pun jadi ni. Firman Allah subhanahuwataala selepas itu, ma asabaka min hasanatin adalah sama dengan firman Allah wa in tusib wa in hasanatun dan wa in tusibhum sayyatun itu ayat 78 dan 79 sama je konteks ya cuma satu cerita tentang perbuatan yang satu pencipta yang selepasnya cerita tentang sebab perbuatan itu datang tapi ha, berkaitan dengan kebaikan dan keburukan nah antum boleh cek balik ke situ insyaallah okey sambungan lagi kalau sedang Allah Subhanahu wa taala membezakan antara kebaikan yaitu nikmat dengan kejahatan yaitu musibah. Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan nikmat daripadanya dan musibah daripada manusia. Ini dari segi asbabnya. Ini kerana kebaikan. Kenapa begitu? Kenapa kita nisbahkan uh, kalau dalam ayat ini kita kalau Allah cipta semua benda, sedang tak ya cakap daripada diri daripada diri kamu sebagainya. Kan sedang cakap daripada Allah ya sedang semua benda. Tapi tahulah kita buat jahat ya, Allah akan balas. Ha? Huh? Memang tu pun Allah kata. Teka tak faham sangat, Ha, kenapa tak boleh disebahkan pada Allah benda yang buruk? Ha, kita dah dah, benda buruk tak boleh disebahkan pada Allah subhanahu wa ta'ala. Saya kata, ini kerana kebaikan disandarkan kepada Allah kerana dia berbuat baik melalui nikmat Itu daripada pelbagai aspek. Kalau baik ni, kalau Allah bagi kita nikmat, bagi kayaan, ada tak benda buruk terkandung dalamnya? Tak ada, semuanya baik. Baik kat mana? Allah tetapkan tu. Bila Allah tetapkan, perbuatan Allah baik. Orang terima pun, semua nampak benda tu baik. Tak ada orang nampak bila orang tu pandai. Ui, dia teruk lah dia. Tak. Pandai ni, dia sempurna dari segi segala arah. Kesempurnaan dan nikmat tu nampak sempurna dari segala arah. Maka layak lah sebab pandai. Allah SWT. Sebab Allah maha sempur, sempurna. Tapi kalau perkara musibah, ada orang rasa tak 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 selesa. Tak sesuai. Kemalangan. Allah buat kemalangan. Allah cipta. Mesti ada kebaikan. Tapi ada orang yang rasa tak baik. Kalau dia dengar, ini datang daripada Allah. Perkataan tu yang da kalau dia kata benda yang buruk, rasa buruk datang daripada Allah. Takut dia disebahkan keburukan pada Allah. Sedangkan perbuatan Allah semuanya baik. Cuma buruk itu berlaku pada makhluk. Pada makhluk dan bukan pada makhluk mahdas. Semua buruk tak? Pada certain makhluk. Contohnya Allah letakkan ada orang yang dipancung. Baik ke buruk? buruk untuk yang kena pancung tapi keadilan untuk umat atau untuk orang yang dia bunuh sebelumnya ha jadi pancung ni kata kadar baik ke buruk buruk untuk yang kena pancung baik untuk keluarga yang mangsa yang di, yang dibunuh ha kata kadar Allah Walaupun kita tidak ada semua yang Allah lakukan itu mengandungi kebaikan dan tak ada buruk yang mahdah. Tapi benda buruk tak disebabkan kepada Allah. Sebab takut bahasa manusia ini menyebabkan benda buruk kepada Allah Subhanahu SWT. Sedangkan Allah tidak cipta apa perkara yang buruk yang mahdah. Yang buruk saja. Jelas? Syaitan baik ke buruk? Buruk. Jahat. Betul? Tak ada syaitan. Ustaz syaitan. <tik> tak ada. Ah ha, syaitan semuanya syaitan. ah ha, semuanya syaitan. Hmm. Dia jahat. Ahli syaitan baik, Ahli syaitan baik betul. ah ha, semoga Allah merahmatinya. Amin. Ana antara orang nak respect lah. Respect dari segi apa? Uh, susah orang yang korbankan masa dia betul-betul begitu tu ilmu. Ana tak tahu pendirian beliau pendirian beliau hijrah biar macam mana pandangan tapi usaha beliau berhijrah tinggalkan dunia lakonan pergi duduk di negara orang dan dengar cerita pula bersusah payah di sana kerana ilmu ini satu usaha pengorbanan kerana Allah Subhanahu wa taala okey balik pula eh ha? ini pandai dia je <laughs> punchline dia kena Bismillahirrahmanirrahim <laughs> Okey. Ini kerana kebaikan disandarkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dia berbuat baik melalui nikmat itu daripada pelbagai aspek. Itulah terjemahannya lebih kurang begitulah. Kebaikan dilihat dari segi segala aspek. Maka dia kepada Allah. Siapa yang cakap pun eh, kalau kita masya-Allah uh, uh, nikmat daripada Allah. Orang kafir dengar pun oh Allah yang bagi happy semua. Benda baik. Kalau benda yang musibah yang buruk, ada orang yang rasa tak selesa dengan benda tu. Kan? Hmm? dia rasa tak selesa, rasa tertekan. Orang kata, -kata oh baik ni, ada baik. Nak kena lempang dengan dia. kata kata sabar, nak cerita pun cerita, ada hikmah pun cerita dengan nombor sebab apa. Keadaan begitu, bila ada saja Allah nak semua yang disebabkan kepada Allah baik semata-mata. Ha? Jadi kalau ada sedikit mengandungi keburukan bagi setengah pihak atau setengah uh, aspek tertentu sebagainya, tidak disebabkan kepada Allah Subhanahu SWT kerana beradab. Hmm, beradab dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan yang kedua memang perbuatan Allah tu baik secara mahdah, kesan makhluk-makhluk yang rasa tak baik tu dia tak seles, tak sesuai dengan kehendak dia atau kemaslahatan dia. Dia rasa tak se, tak sesuai. Ha? bukan sebab qada Allah tu tak buruk, tak baik. Semua musibah yang Allah timpa pada kita ada mengenai kebaikan. Ha? Kesan kebaik, kebaikan itu dikecapi atau tidak bergantung pada dia bergantung pada orang yang terima musibah. Ha? Kalau dia sabar, redha atau syukur dengan apa yang Allah tetapkan, sudah pasti kebaikan itu zahir pada dirinya. Kebaikan pada pada musibah sebut kalau dia lawan, dia sebut, kebaikan itu tak terzahir, hilang kebaikan kerana diri dia. Kerana diri dia sendiri. Clue kepada kata-kata itu baik atau buruk kesannya pada manusia itu sendiri. Apa yang Allah tetapkan, apa semuanya baik. Ha? Namun kebaikan itu zahir, terzahir atau tidak, kelihat, lihat atau kita dapat kecapi atau tidak bergantung kepada ha, keadaan makhluk ha, dalam menerima perkara tersebut. Nabi Yusuf kena buang dengan abang dan perigi, baik ke buruk? Buruk. Ha? Tetapi Yusuf sabar. Kisah Yusuf ha, sabar dakwah orang pada jalan Allah. Macam-macam musibah timpa. Hujung sekali, budak kampung kat Bahadiyah, duduk dalam istana dan sekali jadi menteri. Dalam kerajaan Fir'aun zaman tu. Ataupun Aziz zaman tu. Tak sebut Fir'aun. Fir'aun Allah nisbahkan kepada yang jahat. Ini yang agak baik. Kita panggil Aziz. Mana pemimpin, mana kalau istilah kita Fir'aun lah. Istilah, kalau kata semua raja Mesir dan Fir'aun, malah Firaun zaman itulah hmm? tapi kita tak Firaun sebab um, menghormati istilah Al-Quranul Al Karim. Allah tak nisbahkan Firaun kecuali kepada yang jahat. Jadi pemimpin Mesir berbangsa Kopti tak mungkin mengambil orang yang berbangsa Bani Israel duduk dalam istana pun tapi sampai jadi menteri atau raja untuk sejarah riwayat di dalam kerajaan Kopti. Hmm tak mungkin. Tapi Musibah yang bawa ke sana. Nabi Musa, Bani Israel, tiba-tiba jadi anak angkat Fir'aun. Tak mungkin. Inilah orang ni nak bunuh ni. Orang ni nak cari sampai berapa ribu anak Bani Israel yang dibunuh sampai tak ada. Lama dia bunuh sampai tak ada pekerja. Baru dibuat buat selang-seli. Selang-seli. Setahun bunuh, setahun biar. Setahun bunuh, setahun biar. Sama diselangkan. Begitu lahir Nabi Harun pada waktu dibiarkan, waktu, Nabi Musa kena musibah waktu dia nak bunuh ha. mak dia pula dapat ilham, iaitu dapat wahyu Allah ilham buang anak dalam tabut dalam bekas ha. bekas kayu ni kerja Allah daripada musibah timpa tadi baby yang lahir dalam keadaan tak dijaga oleh di mak dia ha. mak dia terpaksa ha, dalam keadaan, keadaan, keadaan begitu Ujung sekali nanti jahnya duduk dalam, duduk jadi orang terhormat dalam istana Firaun. Musibah, ada kebaikan tidak? Ada. Musa pula suka tolong orang, badan kuat. Dah besar sikit tolong orang. siapa yang ni pergi tolong? Tumbuk sikit. Kawan tu kuat, tunjuk. biasalah. Tunjuk kuat sangat sebagainya, nak ni bagi tenang sikit. Pang. Tumbuk pun sikit, mati pula alamak. Siapa nak bunuh? Dia tak nak bunuh. Tapi ha, keadaan. Tangan dia kuat. Musibah tak? Musibah. Nak tolong, nak redakan pergaduhan. termati mati pula member tu. Tengok-tengok, ya Rab. Keluarga Fir'aun. Ha? ha? ni anak angkat. Yang ni mungkin nak sedar sendiri. Ha? Dan bukan satu Fir'aun dah sedar dah. Dia ni balik Israel. muka pun lain dah besar dah. Kenal. Muka Fir'aun kepti dengan Bani Israel lain. Ha? Tapi anak dah jadi anak, angkat. Jagalah kan. Hmm. Sehinggalah musibah berlaku. Lari. Sampai ke mana? Ke Madian. Madian dekat ke jauh? Menunjukkan kuasa Fir'aun. Fir'aun masa sampai kat Madian. Takut lagi Fir'aun dapat kejar. Maksudnya Bukan kuasa yang calang-calang. Dia punya SB dia sampai ke negeri yang Musa kenal siapa Fir'aun. Lari sampai ke Madian sampailah ayah ayah mertuanya ataupun ketika itu ada kata Nabi Shu'aib, ada kata Raja Saleh kata tenang. Di sini kamu selamat. Mana Fir'aun tak sampai sini. Madian kat mana? Di? Antara antara Saudi dengan Jordan. Jauh sana. Memang betul Fir'aun berkuasa lah. Musibah. Tak ada tempat tinggal. Tapi Allah bagi. Bukan dapat tempat tinggal. Dapat wanita terbaik di atas, antara wanita terbaik di atas muka bumi ketika itu. Kawin dengan anak Nabi Shu'aib AS. Kalau sahih riwayat itu adalah Nabi Shu'aib AS. Di Madian. Kalau tak, duduk ke Islam Fir'aun jadi siapa? Siapa isteri Musa? Mungkin anak saudara Fir'aun. <laughs> Mungkin anak Fir'aun. Anak angkat kau dengan anak sebagainya. Tapi waktu tertentu Allah berikan musibah. Yang penting bila Allah bagi musibah tu sabar, reda, tenang, syukur dengan apa yang Allah berikan. Allah bagi satu musibah banyak kebaikan yang Allah nak nak beri. Aisyah. Musibah orang tuduh dengan tuduhan il-ifq. Zina. Allah turunkan Quran satu surah dibaca sampai hari di kiamat membersihkan nama Aisyah radhiyallahu anha. Musibah ada kebaikan. Jangan sangka musibah itu ada keburukan. Walau bagaimanapun musibah ya musibah ni kita suka ke? Nak pujuk diri. Ana masa kereta ana bu kan. Ah bau tengah tengah-tengah betul-betul ni kan. Kena overhaul kan. Fikir. <laughs> okay. okay. eh, hey, aku ajar akidah. <laughs> Jadi kan, <laughs> baru nak sedih. <laughs> baru nak sedih. Dah hati, eh, aku yang kata kadar-kadar lah. Dah hati kan. Ni nasihat dia sendiri. Musibah ada kebaikan, tak ada apa. Alhamdulillah tak ada apa-apa. Tak rasa apa-apa. Cepat. Mana ilmu ni bagus juga. Dia menasihati, menasihati diri kita sendiri. Sedih pun sedih lah. Kan? Musibah kena. Waktu bincang kata kawan, ada lagi benda yang berlaku. Ah, ha? dua. Tapi tetap. Ha? Allah mudahkan. Allah mudahkan. Apa sahaja berlaku pada kita. Kadang-kadang kita rasa macam, Ya Allah, berlaku satu benda, satu benda lagi. Satu benda Jangan mengadu dengan manusia. Jangan ni semua sekali tenang. Yakin dengan Allah Subhanahu SWT. Allah mudahkan. Ha? Hidup ni kita jaga hukum Allah. Jaga syariat Allah. Biarlah Allah tunjukkan jalan keluar melalui jalan taqwa. Ha, Nasarul sebut, wa min yattaqillah jaja'lahu makhraja. Jalan keluar kita satu je, jalan taqwa. Jangan menipu. Jangan menipu orang. Jangan uh, rasuah. Jangan terusak ambil duit orang. Sebagainya. Tenang. Yakinlah Allah SWT akan mudahkan. InsyaAllah Allah bukakan jalan. Ini kerana Allah Subhanahu Wa Taala sekali-kali tidak akan melakukan kejahatan. Sebaliknya, segala perbuatannya adalah kebaikan. Oleh itu, Nabi SAW berkata dalam doanya, wal khair wal khairu kulluhu bi yadayk wal sharru laysa ilayk labbaik wal labbaik wa sa'day ha? wal khairu kulluhu bi yadayk wal sharru laysa ilayk tabaarakta wa ta'alait antara doa uh, istiftah ketika kita uh, mula solat Kebanyakan kita hafal doa kuat kabir lah kan. Ada banyak lagi doa-doa yang hafal antaranya doa dari. Ha? Nabi kata apa? Kebaikan semua berada di tanganmu dan tidak ada kejahatan yang dinisbahkan padamu ya Allah. Sebab tu bila kita tengok pada ayat Quran banyak terlalu banyak ayat macam ni. Wadduha wallaili idza saja. Ma wadda'aka rabbuka Wama qala. Ma wadda'aka Rabbuka. Wadda'a sebut Rabbuka. Ma wadda'aka Rabbuka. Wa ma qala ta'li Rabbuka. Kenapa? Sebab keadaan tu mengandungi perkara yang ada buruknya. Wadda'a. Apa sebab wadda'a? Tinggalkan keadaan widak. Tinggalkan keadaan baik. Kita tawah wadda'a. Kita nak duduk mukah. Mekah. Tapi kita kena balik. Wadda'a. Haa? kita ayah kita pergi bekerja jauh kemudian kita taudiat pada dia duduk tepi jalan walaupun terpisah tapi bye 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 abah bye bye abah nama jalan ni kan memang terpisah tapi dengan keadaan taudiat adanya wadah adanya ha? perpisahan yang baik tapi qila wa ma qala ni kalimah daripada maksudnya qila qila ni marah kan Hentak pintu, setak kereta, keluar. Tak balik-balik. Tahu-tahu, jenazah datang. Contohnya, kila. Ha? Pisah dengan keadaan tak baik. Ha? Ataupun, pisah, keluar. Waktu keluar dan keadaan berpisah kerana tidak baik, kerana marah tadi, kila ni marah. Ha? Dalam keadaan ni, ha? itu benda yang ada mengandungi buruk. Ketika Umu Jamil kata, Muhammad, mana Tuhan kamu? Hmm. Mana dia panggil mana syaitanmu tak turun tak bawa wahyu pada kamu. Ha? Hmm. nak Jibril um, ada berlaku kelewatan turun wahyu. Nabi rasa sedih. Datang Mujamil pula mana syaitan kamu? Dia kata kamu kan wahyu engkau tu syaitan yang cakap engkau tu. <laughs> Bukan Jibril. Ha? Hmm. Jadi Nabi sedih. Allah turunkan ayat wadduha demi waktu duha saja dan demi waktu malam bila digelap. Waktu duha mewakili waktu kita gembira, waktu malam malam ha, waktu kita duka dan sedih. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala rabbmu. Wida pada kamu pun tak pernah. Apatah lagi nak tinggalkan kamu dalam keadaan marah. Ha? Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Penyelesaiannya nak tahu tentang kau tak baik buruk ni, ketahuilah akhirat itu lebih baik daripada dunia. Atau ketahuilah yang belak yang belakang itu al akhirah boleh berarti hari akhiran atau ketahui dah akibat dan kesan daripada apa yang Allah berikan ini lebih baik daripada apa yang kamu rasakan sekarang walal akhiratu khairul laka minal ula kuna Allah kata wala rabbuka fatardha dan pasti Allah akan bagi pada kamu kepada kamu satu pemberian yang kamu akan rasa redha ini yang sepatutnya kita rasakan Berlaku apa sahaja, ingat janji Allah bila kita kena musibah Allah akan bagi satu benda yang kita redha Allah tak ha? fa inna al usri yusra inna ma usri yusra confirm ada ha, kebaikan sebab tu ha, kata syekh benda-benda yang uh, mengandungi kadang-kadang buruk walaupun dia baik tapi ada sepat tertentu yang boleh jadi buruk atau orang tertentu memandangnya sebagai buruk tidak dinisbahkan pada Allah Subhanahu Wa Taala tidak dinisbahkan pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana beradab ha? ha? kerana itulah hakikatnya ha? adab dan memang hakikat bagi hakikatnya Allah cipta segala-galanya Allah buat segala-galanya Allah tetapkan segala-galanya namun dari segi keburukan yang dirasai itu datang pada makhluk ada pada makhluknya maka tak disebabkan pada Allah sebab so, tu adabnya kalau bercakap ada benda buruk jangan nisbahkan pada Allah. Ha? Sama hatta dalam bab kebaikan. Hatta bab amal baik. Ha? Bila Allah kata inna a'tainakal kautsar fa salli li rabbika wanhar. Salatlah lillah. Li rabbika lillah. Salatlah kerana Rabbmu. Salatlah kerana Allah Subhanahu Wa Taala wanhar dan sembelih. Tak ada lillah, tak ada robik Kenapa? Sembelih ni, adanya ada yang sakit. Ada binatang yang sakit. Ada perempuan yang menangis. <laughs> Bila kena sembelih, kambing yang dia suka ke, lembu yang dia ni ke, atau orang yang memang takut darah, orang yang uh, vegetarian, yang dia rasa macam tak, tak boleh bunuh. Benda tu baik. Ibadah. Tapi ada pihak yang yang terasa sebagainya Allah fasalli fasalli li wanhar wanhar tadi tidak disebahkan pada Allah dalam pengucapan walaupun hakikatnya fasalli li rabbik wanhar li, rab, li rabb atau wanhar lillah Jadi, dalam adab berkata-kata perkara buruk kita tak disebahkan pada Allah setebelah so, hujung selalu hujung selalu saya agak yang baik oleh Allah Subhanahu taala yang lemah kurang daripada diri saya sendiri dan daripada syaitan. Kerana hmm? syaitan ni memang buruk. <laughs> daripada syaitan, syaitan yang melupakan, syaitan yang menjadikan orang tu bangga, syaitan yang menjadikan kadang-kadang permusuhan dan sebagainya. Daripada kita daripada syaitan. Ha? kita kadang-kadang buat baik kadang-kadang buat jahat. Syaitan confirm buat jahat. Jadi kemungkinan jahat tu daripada kita atau daripada syaitan. Salah tidak? Tidak salah. Dan itu tidak menafikan qadak dan qadar. Walaupun ada sebagian sebab kata, ayat ini tak kena, ini menafikan qadak dan qadar. Itu hanya, yang cakap itu hanyalah golongan Qadariyah. Tak, bukan, bukan sebab, bukan menyatakan, bukan nak cerita tentang menafikan qadak dan qadar. Tapi kerana beradab dengan Allah Subhanahu SWT. Okey. Ini kerana Allah Subhanahu Wa Taala sekali-kali tidak akan melakukan kejahatan sebaliknya segala perbuatannya adalah kebaikan. Oleh itu, okey, dia dah tadi. Okey. Maknanya ialah engkau tidak menciptakan kejahatan semata-mata. Sebaliknya segala yang engkau ciptakan mengandungi hikmah. Ha. nyamuk disebabkan sebabkan ada nyamuk, adanya kelambu. Kaya satu keluarga, pengusaha kelambu kaya satu kilang dan pekerja-pekerjanya kilang ubat-ubat uh, uh, nyamuk tu racun nyamuk <laughs> kilang racun nyamuk ubat nyamuklah senang tak faham tak payah tukar istilah ubat ubat nyamuk kesian nyamuk bagi racun kat dia panggil ubat <laughs> uh, apa saja yang uh, yang ada ada mengenai kebaikan mesti ada hikmah maka hikmah ini dianggap sebagai kebaikan akan tetapi kadang-kadang kebaikan ini mengandungi kejahatan bagi setengah manusia bagi orang dia rasa tak selesa ini adalah kejahatan bersifat juz'i juz'i artinya bersifat apa objektif objektif kan pada uh, bersifat juz'i pada setengah keadaan juzuk bukan keseluruhannya adalah yang terasa ada yang sakit dan sebagainya Kan, perkahwinan tu semua orang rasa selesa. Tinggal awek perempuan tu, ah, eh, pak perempuan, perempuan tu yang sakit. Menungging seorang dalam bilik. Kan. Siapa suruh tak pinang dulu? Kan. Dok ajak kena ke sana kemari, orang lain pinang dapat. Tu dia dok sedih. Kenapa kenapa tengok ana? <laughs> orang mai bujang kat sini ni kan. Bujang-bujang kahwinlah. Jangan tengok banyak sangat. Jangan cari banyak sangat. Ha, tak ada yang sempurna. Ha, betul? Ha, bujang senyum je. Yang dah kahwin tu jangan senyum. <laughs> Kena marah nanti. Manakala bagi nisbah kejahatan secara mutlak, maka Allah SWT bersih dan suci daripada melakukannya. Tak ada satu benda buruk yang mutlak. Tak ada. Ini... Inilah maksud kejahatan tidak berpunca daripadanya. Kejahatan tak disebabkan pada Allah Subhanahu Wa Okey. Oleh kerana seterusnya yang seterusnya kita sambung pada pertemuan akan datang kita buka pada soalan insya-Allah. Tuan. Mm -hmm. Nak <laughs> bagi dah? Selamat lah. Masa buat kita tak tahu semoga lah ampunkan. Selagi tapi kalau bolehlah kita tegur dia dan min, apa saja yang kita mampu cover cover yang sekadar yang mampu itu saja. Sepatutnya tidak dihadiahkan pada dia sepatutnya satu perkara yang haram secara mutlak musnahkan ha, bila diharamkan contoh Nabi uh, ketika diharamkan arak jak, sahabat tuang tak ada cari mana Yahudi-Yahudi Yahudi, Yahudi, Yahudi. tak ada cari Yahudi nak minum aa, arak nak cari. kan ramai lagi geng-geng yang belum masuk Islam di Madinah satu tapi tu diharamkan sebaiknya kita musnahkan begitu juga sahabat tengah makan uh, himar makan keldai di Khaybar. Tiba-tiba Allah turunkan pengharaman keldai di Himar. Himar, uh, himar uh, uh, haramkan makan keldai. Nabi suruh sahabat istihar Sahabat tengah masak. Oh. Huh? dan banyak keldai dapat tawan. Keldai tak tahu daging dia sedap. Sahabat suka mungkin sedap kot. <laughs> nah, jadi tengah tengah masak-masak belum sempat makan. Bayangkan lepas perang lepas perang semboleh nampak daging bab macam nampak smokes ah macam apa macam nampak, <laughs> macam nampak uh, brisket uh, lamb rib dan sebagainya lah hmm. tiba-tiba kena uh, kena tumpahkan uh, kena buang semua sahabat buang itulah yang terbaik tapi kalau dah berlaku semoga Allah Subhanahu taala ampunkan kesalahan kita kita dah bagi dah bagi pada dia jadi milik dia lah uh. Tapi kalau apa yang mampu nasihat, nasihatkan. InsyaAllah. Tak wajib. Kalau dah bagi lagi lah. Dah bagi pun tak perlu. Apa lagi nak baiki. Nak gantikan. Kecuali perkara yang mengandungi manfaat. Contohnya, sebelum ni, kerja apa? Sebelum ni kerja, Uh, ada bunga yang kita ambil. Ada riba. Bila kita bertaubat, jangan bakar duit pula. <laughs> duit tu ada manfaat tak? Manfaat. Beza pada arak, beza daripada yang tadi. Duit tu uh, kita dapatkan dengan cara yang haram. Bukan kita lah, Azubillah. Orang yang buat salah tadi lah. Dengan cara yang haram. Bila dia bertaubat, dia tahu sumber yang haram. Jangan musnahkan duit. Jangan bakar duit, jangan bakar rumah, jangan bakar itu tak. Ha? Benda-benda ini pulangkan, mana boleh berikan kepada orang lain yang dapat memanfaatkannya. Ha? Kalau boleh pulang, kalau duit itu duit curi, bayar bagi kepada orang. Mempulang pada haknya. Kalau benda yang bunga ini nak bagi kepada siapa? Jadi bagilah kepada orang-orang yang melakukan kebaikan sedekahkan ke mana-mana sekalipun sumbernya. Walaupun sebagian ulama kata berikan ke tempat yang tidak mulia seperti uh, buat tandas, buat uh, jalan dan sebagainya, tapi rajihin wallahu alam ke mana pun kita bagi yang disebut uh, dosa tu pada pada jalan dapatkan dia bukan pada orang yang kita berikan sedekah untuk manfaatkannya. Jadi kalau barang tu barang tak ada manfaat Contoh alat muzik sebagainya memang bagi pada dia dia main lagi. jadi tak ada apa-apa kemampuan, benda-benda yang ini boleh kita musnahkan saja. Walaupun beratlah mahal, anda tahu sangat mahal. Terkejut mana? ada kawan-kawan, kawan-kawan artis yang ni dia cerita balik, gitar satu buah apa dan macam nak di motor. Tapi itulah kerana Allah SWT. Hmm. Nanti yang kata, oh perang tu dah pegang gitar haram. saya pun suruh, saya pun suruh muzik haram. Ha, tak apalah kalau kita pegang haram, yang kata boleh tu boleh lah. Ha, maksud kita yang pegang kata haram tak boleh, tak boleh Okay, insyaAllah. Sebab tu ada yang melampau. Memang ada. Memang ada yang sampai bakar duit. Dia kata duit, duit haram dia bakar. Tak kena tu. Ah, ha, yang boleh dimanfaatkan, sesuatu yang ada manfaat yang baik, jangan dimusnahkan. Berikan kepada orang yang perbuatan sesuai. Kalau hak orang, pulangkan hak balik. Kalau berkata benda haram antara kita dengan Allah, selesaikan kita dengan Allah, taubat dengan Allah, serahkan kepada orang lain yang boleh memanfaatkannya. terutamanya tempat-tempat boleh diwakafkan, boleh diserahkan dan sebagainya. Ataupun dibuat kemaslahatan umum sebagaimana yang difatuhkan oleh Syekh Dr. Yusuf Al-Qurdawi rahimahullah. Hmm. InsyaAllah tak ada apa, -apa? Okay, insyaAllah. Kita sampai sini saja. Semoga Allah jadikan pertemuan kita bermanfaat yang baik kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang lemah kurang daripada anda sendiri. Semoga Allah subhanahu terima segala kebaikan, ampunkan segala kelemahan. Semoga Allah subhanahu bimbing kita dari hari ke hari sehinggalah kita ha, dimasukkan oleh Allah subhanahu wa kalangan orang-orang yang dimatikan dalam keadaan sentiasa mencari kebaikan dan melakukan kebaikan insyaAllah. Subhanakallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka salam walhamdulillahirabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh